budaya politik yang mengagungkan rakyatnya yang berbilang bangsa dan agama fokus kepada politik khidmat dan politik dasar. We focus on multiracial politics, moderate politics and a policy-based politics to move Malaysia forward. Dengan itu, MUDA telah pun buat pendirian tetap untuk bertanding pada pilihan raya negeri ini. Kita akan berunding dengan parti-parti pembangkang dan akan mengumumkan perkara ini bersama selepas tempoh rundingan tamat. But we would like to put our name as a party which intends to contest together in the spirit of opposition bloc untuk membawa perubahan yang jelas itu. Terima kasih.